Bekas jurulatih skuad badminton beregu lelaki kebangsaan Lee Guan Chong meninggal dunia di Hospital Pantai Bangsa semalam. Berita itu disahkan anak mendiang Eric Lee. Menurut Eric, mendiang menghembuskan nafas terakhir akibat sakit tua pada usia 87 tahun. Upacara penghormatan terakhir akan diadakan hari ini dan esok sebelum upacara pembakaran jasad mendiang dijalankan pada Jumaat di Petaling Jaya. Guan Chong merupakan jurulatih skuad beregu lelaki kebangsaan untuk Piala Thomas 1975 dan 1976.